Mana? Mana satu? Video. Masa video eh? Cakaplah sikit. Wedding bow, wedding bow. Wedding bow, wedding bow. Terima kasih teman-teman. Kamu ada. Halo. Sambutan hari anniversary kita. Terima kasih. Ini baju special info di sini. Mana kepo? Mana? Mana? Ah, lagi satu pandang. Hei, isap dia. Tak bahu. Okay. Ini orang tadi anak rasa nak ambil gambar. Potong. Potong. Bismillahirrahmanirrahim. Cakap sikit. Anaknya agak silap. Okay, ambil finish first.